Ya, perempuan dah siap asam pedasnya. Inilah rupa asam pedas ikan talapia hitam yang dah siap dimasak. Ya, kuahnya pekat. Ya, cukup rasa dan pesnya boleh anda beli. Ya, dan boleh cuba masak di rumah. Tapi kalau tak nak beli paste, nak tengok resipi pun boleh. Kita akan masukkan di bahagian komen, ya. Anda boleh tengok nanti dan boleh cuba masak sendiri, ya. Jadi selamat menjamu selera. Semoga berbahagia dengan insan tersayang. Amin.